Umurnya bocah tuh kayak Kuno bisa kah dibo? Main batu kah tu? Plastik kor batu dibo. Kami ini je, yar dohala baru raya gufar macam je. Dokhala baru raya gufar macam jayasu. Gorom road. Gorom road. Ham. Kami ya gufar macam jam. YouTube channel. Jadi pom macam gorom ni. Ini gufar kan gufar kami ya, jadi tu kilo ni. Semua kuriya suria, kami ya gufar macam ahli Yesus. Bolor bapa mete, kita pun bolor. Video me bolor bapa, sihainge kya? Ayuh,
Bahor Bari. Nab Bahor Bari, Bahor Bari na hoy dei. Bahor Bari. Plastik or batu dulu.